Ahora vale. Salman Abdullah. Sejak bila kau beda dah ni? Kau ingat kau lah mak nak tuduh aku? Tanya bapak kau lah. Hey. Cakap tanya bapak kau! Hey. Kau simpan apa ni ha? Makan ni. Ya Allah, susah betul dia tahu nak keluar. Sikit-sikit luar Thailand, jama-jama. Mahal Thailand. Hei, balik ke? Cik, dulu lah cik. Aku nak jumpa member lah, aku dah hal lah. Member lah? Relax dulu. Tak boleh go lah. Layan dulu. Tak boleh go. Tak boleh go lah. Baru sepeket, ada lagi ni dalam poket dia. Payah. Jalan. Tewas. Ya Allah. Malam minggu jumpa lagi. Yeah. Assalamualaikum tuan. Tuan dah boleh rush dah tempat tu. Kenapa lah Thailand balik tadi? Aku dah melayan 5 paket ni. Sekejap ni lah. Hello? Ah, okay, okay, okay. Oi! Bang, ikut aku sekarang. Oh, apa ni bang? Apa ni bang? Kau ke mana ni bang? Allah, seorang lagi. Allah. Apa ni bang? Apa ni bang? Jom, masuk kereta. Salman ni nak sekolah lagi. Tapi Salman dia tak masuk.